السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. اللهم يسر ولا تعسر. رب تمم بالخير. اللهم افتح علينا فتوه العارفين. waffiqna tawfiq as-sadihin allahumma da sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna ila shiddah sahla insyaallah kita sambung semula pengajian kitab Bulughul maram yang dikarang dan disusun oleh al-imam al-hafiz ibnu hajar al-askandani rahimahullahu subhanahu wa ta'ala ونفعنا الله بعلومه في الدارين amin. <آمين> kita hadis yang ke-903 daripada kitab Bulughul Maram bab al-hawalah dan bab daman hawalah ni kita asa orang ni berhutang dengan orang ni tapi orang lain hak yang bayar baik katanya wa an jabirin radhiyallahu anhu qala tuwfiya rajulun minna فغسلناه وحنقناه وكفناه ثم أتينا به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا تصلي عليه فخطى خطى ثم قال أعليه دين قلنا ديناران فانصرف فتحملهما أبو قتاده فأتيناه فقال أبو قتادة الديناران علي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حق الغريم وبرئ منهما الميت قَالَ نعم فصلى عليه رواه أحمد وأبو داود والنسائي وصححه ابن حبان والحاكم مكسور Daripada seorang صحابة النبي صلى الله عليه وسلم yang bernama Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu katanya telah mati seorang lelaki daripada kami maksudnya daripada kalangan sahabat Rasulullah maka kami mandikan dia dan kami mewangikannya kami mengkafangkannya kemudian kami datang membawanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Maka kami katakan kepada Rasulullah Adakah engkau sembahyang ke atasnya? Lalu Nabi SAW melangkah beberapa langkah Maka bersabda ia Adakah dia mempunyai hutang? Maka kata kami ada dua dinar Maka berpaling ia Rasulullah Maka menanggung akan dua dinar itu oleh sahabat Nabi Yang bernama Abu Qatadah Maka kami datang kepadanya Maka berkata Abu Qatadah Dua dinar itu atas hamba Maka sabda Rasulullah SAW Khok yang berhutang Adakah lepas si mati daripada dua dinar itu Jawabnya bohkang Maka sembahyang ia atasnya Hadith ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad Dan Imam Abu Dawud Imam An-Nasai Dan hadith ini dinilai sahih oleh Imam Ibn Hibban Dan Imam Hakim An-Naisaburi Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhuma menceritakan kepada kita bahawasanya pernah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada seorang sahabat Rasulullah yang lelaki meninggal dunia. Jadi apabila ada sahabat meninggal dunia maka para sahabat hak yang masih lagi hidup menjalankan tanggungjawab kewajipan iaitu yang pertama sekali mereka mandi jenazah tersebut. Lepas daripada mereka mandi, mereka wangikan, meletakkan wangian pada jenazah. Meletakkan wangian pada jenazah dia termasuk dalam benda yang disunatkan. Mandi wajib. Manakala meletakkan wangian, hukum dia adalah disunatkan. Lepas daripada itu, kami kafankan jenazah tersebut. Baik. Jadi kang, apabila ada seorang meninggal dunia, maka ada empat sebagai fardu kifayah yang diwajibkan kepada orang hidup kena buat untuk si mati tersebut. Yang pertamanya mandi, yang keduanya kafang, yang ketiganya semayang, yang keempatnya tanang. Jadi mandi selesai dah. Lepas tu lepas tu kafang selesai dah. Yang ketiganya nak semayang. Siapa masa nak semayang? Ajaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semayang. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak sembahyang dah Rasul langkah beberapa langkah untuk sembahyang tiba-tiba Rasul tanya. Eh, si mati ni ada hutang ke dok? Rasul tanya, si mati ni ada hutang ke dok? Jadi mungkin si mati tersebut adalah orang hak yang terkenal ataupun orang hak yang dikenali dia berhutang masa dia hidup. Sehingga Rasul tanya, dia masih lagi mempunyai hutang ke dok ni? Si mati. Maka apabila Rasulullah tanya begitu, sahabat kata ada. Banyak mana dua dinar. Dua dinar aja. Satu dinar sekarang ni lebih kurang dalam 4.25 gram. Satu dinar 4.25 gram. Jadi kalau dua dinar jadi 8.5 gram ya. Betul tak gitu kan? Satu gram berapa lah ni harga? Satu gram? Kasor -kasor lah. Boleh 270 ke lebih Okey, lebih kurang tu lah Jadi kalau 8.5 gram ni ah, Kali lah ya. Kita tak 300 mahal sikit Kita tak mahal sikit ya. Lepas tu kita tak 300 kali 8 Lebih kurang tu je lebih kurang Dalam 2000 lebih sikit ya, Kalau zaman kita ni Dia ada hutang Lebih kurang dalam 2000 lebih sikit Betul tak? Lebih kurang lah ha? Lepas tu darat diri lah ya. Kau nak lebih tepat tu <laughs> Kita buat anggar-anggar anggar rasa je Dia ajaknya lebih kurang dalam 2000 lebih ya. Kanyok kan? nyok enggak? Ha. Dalam 2 2000 lebih je, lebih kurang. Kita kata. Tapi dia ada hutang. Dak bayar lagi hutang tersebut. Maka Rasulullah yang asal nak semayang dah. Rasulullah undur balik. Rasulullah dalam riwayat yang lain menyebut Rasulullah kata sallu ala sahibikum. Amun semayanglah kepada temanmu. Maksudnya Rasulullah dak semayang tapi Rasulullah suruh sahabat-sahabat yang lain sembahyang. Sebab ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat gitu. Kerana masalah mati ada hutang dengan orang ni benda hak yang besar. Bukan benda kecil. Benda yang besar. Dan Rasul nak zahirkan besarnya benda tersebut supaya para-para sahabat yang lain dan umat dia bimbang dan takut perkara tersebut dan cuba sedaya upaya menjelaskan apabila ada hutang masa dia hidup di atas dunia sehingga kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak sembahyang kepada orang yang mati yang ada hutang saat ni. Rasul tak sembahyang. Rasul suruh pada sahabat sembahyang. Rasul undur. Rasul suruh pada sahabat sembahyang. Padahal asal sembahyang jenazah adalah fardu kifayah. Tapi Rasul suruh sahabat lain sembahyang, Rasul tak sembahyang. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita faham daripada hadis ni besarnya bab hutang. Jangan kita main lah Bab hutang ni jangan kita main gugah. Kalau kita ada hutang dengan orang, maka usahalah sedaya upaya untuk bayar. Apabila kita ada hasrat hati untuk bayar, maka Allah Taala akan permudahkan kepada kita untuk bayar hutang. Ini yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dalam kitab sahih beliau kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha adallahu an sesiapa yang mengambil harta manusia dalam hati dia ada keinginan untuk bayar balik untuk beri balik untuk pulang balik Maka Allah Ta'ala akan pulang kepada Allah Ta'ala akan pulang Balik barang hak yang dia ambil Allah Ta'ala akan pulangkan balik Allah Ta'ala akan permudahkan urusan dia Baik Jadi Bak hutang ni bukanlah benda main-main Dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Termidi Dalam kitab sunang beliau Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nafsul mu'min Mu'allaqatun bidainihi Hatta yuqda'an Ruh, jiwa orang beriman tergantung Orang yang mati syahid Yang sepatutnya mendapati, mendapat kedudukan yang tinggi Di sisi Allah Subhanahu SWT Tiba-tiba dia ada hutang Maka ruh dia tergantung Tidak boleh mencapai kedudukan yang tinggi Di sisi Allah Subhanahu SWT Sehinggalah dijelaskan hutang untuk dia Baik, jangan main-main bak hutang Ha, tapi hak yang masalah ha je sebahagian daripada orang kita ni masa berhutang tu sedap. Ha oh, sedap sangat masa berhutang. Tapi sampai masa nak bayar tu jadi sayang pula. Ha sayang pula. Yang ambil piti orang tu dak uh, sayang. Ha sampai masa nak bayar tu jadi rasa sayang. Ha tu bahaya. Ha bahaya muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jadi apabila benda tu berlaku, perkara tu berlaku Maka Nabi ada seorang sahabat Rasulullah Nama dia Abu Qatadah Sanggup jamin hutang tersebut Abu Qatadah sanggup nak bayar Abu Qatadah sanggup nak bayar Hutang tersebut Baik Jadi kata Abu Qatadah Hutang itu menjadi kewajipan kepada aku Maka kata Nabi SAW Okey, kalau sekiranya mu sanggup nak bayar Maka mayat saat itu bebas daripada hutang itu. Hakim memang yang mayat bebas. Daripada hadis ni kata ulama boleh orang hidup walaupun tidak mempunyai hubungan kekeluargaan dengan si mati nak tolong bayar hutang si mati boleh. Ha nah, ni sesuai dengan tepat nilah dipanggil mahalus syahid ataupun hak yang bertepatan dengan tajuk hawalah hak yang kita cerita tadi. Orang lain tolong bayar. Jadi kalau hutang orang mati Boleh orang lain bayar Sama juga hutang orang hidup Orang lain boleh tolong bayar Katakanlah Ada orang tu dia ngadu kepada kita Kawan kita orang rapat dengan kita Hutang dengan dia tak bayar-bayar Dia mau minta dah Minta apa bayar, bayar berbahasa lah aku tolong bayar lah Boleh ke tak? Boleh Sebagaimana boleh Orang hidup tolong bayar hutang Untuk si mati Walaupun tidak mempunyai hubungan kekeluargaan, begitu juga orang hidup boleh bayar hutang untuk orang hidup. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila Abu Qatadah sanggup untuk bayar, maka rasa semayang mayat lelaki ini, sahabat ini rasa semayang. Ada riwayat yang lain menyebut esok kang rasa jumpa pula Abu Qatadah. ...Rasul tanya, "Dah mana dua dinar mana bayar dak lagi?" Okay? Rasul tanya. Kata Abu Qatadah baru mati marang Jumpa pula Rasul tanya pula. Dua tiga kali Rasul tanya. Kalau cakap kita gitulah. Sebab dia. Sebab beratnya hal hutang. Apabila sampai kepada Rasul bahawasanya Abu Qatadah telah membayar hutang tersebut, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sekarang ni barulah sejuk si mati tersebut Baru sejuk, baru tenang Lepas daripada dibayar Hutang dia Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Bak hutang ni Perkara yang perlu kita kena tekang lah Bak hutang ni Kerana Kita Bukan hanya hidup di atas dunia sahaja Kalau hidup di atas dunia sahaja Hak tu selesai Heh, Lepas daripada mati tak ada benda dah Tapi kita ada kehidupan yang kedua kehidupan yang kekal abadi. Yang mana kehidupan yang kedua, hak selepas daripada kita mati, hak yang akan dibangkit kembali adalah kehidupan hak yang sebagai tempat balasan. Orang hak yang buat baik akan dibalas dengan baik, orang hak yang buat jahat akan dibalas dengan jahat. Jadi jangan kita hanya memandang kepada kesenangan dunia yang sementara sehingga kita melupakan kesenangan di negeri akhirat jangan sekali-kali kita buat begitu muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala seterusnya hadis ini dikeluarkan oleh beberapa orang ulama hadis yang uh, antaranya Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab uh, musnad dia uh, Imam Abu Daud dalam kitab sunan dia Imam An-Nasa'i dalam kitab sunan dia dan hadis ini dinilai sahih oleh Imam Ibn Hibban dan Imam Hakim An-Naisaburi وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بالرجل المتوفى عليه الدين فيسال هل ترك لدينه من قضاء فان حدث انه ترك وفاء صلى عليه والا قال صلوا على صاحبكم فلما فتح الله عليه الفتوح قال أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم فمن توفي وعليه دين فعلي قضاؤه متفق عليه وفي رواية للبخاري فمن مات ولم يترك وفاءً فمن مات ولم يترك وفاء مكسورني دقيقة أبي هريرة رضي الله تعالى عنه بهوسني النبي صلى الله عليه وسلم didatangkan dengan seorang yang lelaki yang mati ada atasnya hutang maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya adakah uh, yu'tabir rajulil mutawaffa alaihi ad-dayn fayasal hal taraka ladaynihi min qada jadi rasul tanya adakah dia meninggal pembayaran hutangnya maka sekiranya di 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 di, di khabarkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa si mati tersebut tidak meninggal pembayaran hutangnya maka nabi sekiranya dikhabarkan khabarkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa si mati ada meninggalkan perkara yang dapat menyempurnakan hutangnya maka nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang atasnya dan jika tidak ada maka nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sembahyangkanlah sembahyangkan oleh sekalian kamu atas sahabat kalian maka tatkala dibuka tuhan atasnya beberapa kemenangan perang bersabdalah ia aku lebih utama dengan orang-orang mukmin daripada diri mereka itu sendiri Maka sesiapa yang mati ia Padahal ada atasnya hutang Maka atasku pembayarannya Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim Di dalam kitab sahih bagi keduanya Dan pada satu riwayat bagi Imam Bukhari Kata Nabi SAW Maka sesiapa yang mati Padahal tiada meninggal ia akan penyempurnaan hutangnya Maka aku yang akan membayar hutangnya. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Abu Hurairah menceritakan kepada kita uh, suatu perkara yang berlaku di zaman Rasulullah. Yang mana kata Abu Hurairah di zaman Rasulullah apabila ada orang lelaki mati, patu dalam masa yang sama masih lagi ada hutang yang belum dibayar sebelum Rasulullah sembahyang Rasulullah tanya. Orang ni ada dak dia tinggal pembayaran hutang dia? Ada ke do? Kalau kata ada Maka rasa semayang Mayak dia Kalau tak ada Rasa tak semayang Tapi rasa suruh pada sahabat lain Sembahyang Rasa tak semayang Rasa para, suruh pada sahabat lain Sembahyang kepada si mati Baik Lepas daripada itu Kata Abu Hurairah Lepas daripada Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada Rasulullah bermacam-macam harta ghanimah hasil daripada kemenangan dalam peperangan maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabar kepada sahabat sesiapa hak yang mati dan dia tidak ia ada hutang tak ada pembayaran hutang yang ditinggalkan maka aku hak yang akan tunaikan hutang dia dalam hadis ni kitab ambillah hamba pinjam kitab kitab orang kitab ambil dengan nak bawa juga ni hanya nah, kita orang terjemahan Syekh Idris Al-Marbawi. Yang mana dalam uh, dia tahu mari habis hadis ada lagi sambungan hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi kalau dia meninggal harta maka harta itu menjadi milik kepada ahli warisnya. Rasul kata kalau dia mati dia tinggal hutang dan tidak ada pembayaran yang ditinggalkan untuk membayar hutang dia maka wajib kepada aku ataupun aku yang akan membayar hutang dia. Tapi kalau dia meninggal harta Maka harta itu menjadi milik kepada ahli waris dia Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Jadi pada awal dulu mula-mula Masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mempunyai harta Macam hak yang kita kabar tadi Apabila ada orang mati Kalau ada hutang Tak ada orang bayar hutang dia Sama ada daripada harta dia ataupun daripada harta lain maka Rasulullah nak semayang. Kalau ada orang bayar hutang dia, maka barulah rasa semayang. Sebab rasa nak bagi penakanan kepada sahabat supaya mengambil berat tentang pembayaran hutang. Tapi apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai harta yang banyak setelah daripada bermacam-macam harta ghanimah yang dapat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kata Rasulullah aku lebih utama kepada orang beriman. Aku lebih utama. Kalau mana-mana orang beriman hak yang mati tapi tidak ada pembayaran hutang untuk dibayar hutang dia maka aku akan bayar. Jadi lepas daripada tu kalau ada orang mati tak ada binti nak bayar hutang rasa bayar rasa selesai baka. Bukan bukan uh, sikit-sikit. Ha ada sebahagian banyak. Rasa selesai baka. Baik. Jadi ada sebahagian daripada ulama mengambil daripada hadis ini nah cuma sebelum daripada kita bincang pandangan sebahagian ulama kita nak bincang uh, satu perkara lagi sebagai mukaddimah Rasul bayar hutang si mati dari kalangan sahabat hak yang mati ada hutang tidak mampu untuk bayar hutang Rasul bayar daripada duit mana ada sebahagian daripada ulama mengatakan Rasul bayar daripada duit Rasul sendiri dan Rasul bayar daripada harta Rasul sendiri Rasulullah sendiri yang keduanya, pandangan yang kedua mengatakan Rasul bukan bayar daripada harta Rasul sendiri tapi rasa bayar daripada harta yang dimiliki oleh orang Islam. Harta yang dimiliki oleh orang Islam. Contoh kita kata daripada harta baitul mal. Ha, kalau contoh kita, harta yang dimiliki oleh orang Islam. Maka, sebahagian daripada ulama berpandangan bahawasanya, apabila seorang tu meninggal dunia, orang Islam tu meninggal dunia, dia ada hutang. Dan tidak ada tidak meninggal pembayaran hutang dia tak ada harta dan ahli waris dia pun tak ada seorang pun nak roh. suka rela untuk membayar hutang si mati maka ketika itu menjadi kewajipan kepada pihak, pihak pemerintah untuk membayar hutang si mati daripada harta yang ada di dalam milik orang Islam maksudnya harta baitul mal okey itu pandangan sebahagian daripada ulama mengatakan menjadi kewajipan kepada pihak pemerintah menunaikan hutang dia daripada harta baitul mal. Okey itu pandangan sebahagian daripada ulama. Jadi pada asalnya apabila orang tu mati, hutang dia mesti dibayar daripada harta yang ditinggalkan. Pembahagian pusakalah sekali. Pembahagian pusakalah sekali, mesti kena bayar hutang dulu. Dan benda kita sebut sebelum daripada ni dalam al-Quran surah An-Nisa Al ketika Allah Ta'ala menceritakan tentang pembahagian pusaka kepada an kepada Ad, Mok kepada Ayyuh kepada adik-adik seribu kepada adik-adik seribu sebab apa adik-adik sebab apa suami, isteri empat kali Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut min ba'di wasiyatin yusi biha audain min ba'di wasiyatin tusu da biha audain min ba'di wasiyatin yusid da biha audain min ba'di wasiyatin yusa biha audain naikkan wasiat dia dan selepas daripada bayar hutang. Tu pembahagian pusaka tu adalah setelah daripada kena selesai wasiat dia dulu. Lepas daripada bayar hutang. Empat kali Allah Taala ulang benda yang yang sama. Jadi tak boleh kita nak bagi saka melainkan setelah daripada selesai lu hutang dia. Selesai lu hutang, selesai habis hutang baru boleh bagi saka sebab bagi saka ni duk kian sekali. Kalau masih lagi berbaki Barulah boleh bagi saka daripada harta peninggalan si mati Kalau si mati tidak meninggal harta Di harta ni bukan mesti PT Rumah tu harta juga Ada rumah, ada kereta 2-3 buah, piti tak ada Dah kereta 2-3 buah tu harta juga Mungkin dia selesai kat mana-mana pun Hutang orang Baik Jadi kalau si mati memang tak ada harta Mati memang tak ada harta, bankruptcy, memang tak ada harta dulu tapi hutang banyak. Adakah ahli waris dia wajib kena bayar hutang si mati daripada harta ahli waris? Jawapannya tidak. Ni ada sebahagian daripada masyarakat kita yang tak faham hukum ni eh. Ahli waris tidak wajib bayar hutang si mati daripada harta ahli waris. Ahli waris wajib bayar hutang si mati daripada harta si mati. Kita kata wajib dengan dak wajib. Kena faham boleh perkataan wajib dengan dak wajib eh? Ahli waris dak wajib bayar hutang si mati daripada harta si mati. Tapi kalau si mati tidak meninggal harta Rumah pun tak ada, tinggal kereta pun tak ada, tanah pun tak ada, piti jauh sekali. Barang kemah pun tak ada. Adakah ahli waris wajib kena bayar hutang si mati daripada harta ahli waris jawapannya dak wajib sebab dia dak wajib kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis la yahillu malum ri'im muslimin illa bi tib nafsin minhu tidak halal harta orang Islam melainkan daripada kerelaan hatinya Tidak boleh paksa-paksa nak ambil harta orang orang Islam dak wajib tapi walaupun dak wajib Comel Sunat Paling lebih afdol Comel Ahli waris Tolong selesa hutang si mati Daripada harta ahli waris Tak wajib Tapi kalau ahli waris Nak selesa Itu comel Kalau ahli waris Tak selesa Tak dosa ahli waris Itu ha, kita kena faham gitu Memang kalau kita tengok Hutang puluh ya Tak nampak berat Hutang dua puluh ya Tak nampak berat Tapi kalau hutang tiga juta dak kesakit pelih ahli waris. Nah tu Islam tidak membebankan kepada kita benda yang kesalahan yang dilakukan oleh orang lain. Nah tu kita kena faham muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, andai kata ahli waris dak bayar daripada harta ahli waris. Baik ahli waris dak ada binti yoga sebagai contoh. Dan kawan-kawan dia -kawan orang lain pun tak ada bayar. Siapa hak yang wajib bayar? Nah di sini berlaku khilaf. Ada setengah kata pihak pemerintah, ada setengah kata Bukan pihak pemerintah. Baik. Akhirnya tidak wajib kepada pihak pemerintah. Itu ha, berlaku khilaf di kalangan ulama. Seterusnya kata dia, وَعَنْ عَمْرِ amri شُعَيْبٍ عَنْ أَبِيهِ عَنْ جَدِّهِ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ قَالَ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ لَا كَفَالَتَ فِي حَدِّ Diriwayatkan daripada Amr bin Shu'aib, daripada bapaknya, daripada datuknya, radhiyallahu anhum katanya telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia datuk dia adalah Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu taala anhumah jadi telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Rasul tiada kafalah tidak ada jaminan pada hukum had Rawahul Bayhaqiyu bi isnadin dhaif hadis ini telah diriwayatkan oleh imam baihaqi dengan sanad yang lemah kita di sana ada bab kafalah ataupun dipanggil bab daman jamin jadi penjamin ha, kan dulu kan kalau nak beli kereta kena ada seorang penjamin kan orang <tuh> tuang beli kereta tak bayar penjamin hak yang uh, diistihab muflih baik jadi ni kita masuk dalam perbincangan berkenaan dengan penjamin dia dalam menjamin harta tu boleh. Seorang tu dia berhutang. Ha, maka tuang hutang minta penjamin. Maka ada seorang hak yang menjamin. Boleh masalah kalau harta. Hak tu tidak menjadi masalah. Tapi perbincangan yang lebih panjang benda syarat-syarat dia. Hak tu dibincang dalam kitab, kitab fiqah. Hak ni kita kabur sepitah lalu sahaja. Tapi kalau jamin dalam hukum hudud tak boleh. Hak tu sepakat ulama'. Kata tak boleh Contoh hukum hudud dia Orang curi kerak tangan Berzina Hak yang pengzina Hak yang berzina Sekiranya sabit kesalahan Dia mengaku ke Ataupun dengan empat orang saksi Kalau dia belum lagi berkahwin Maka kena rotang sebanyak 100 rotang Tapi kalau dia berkahwin dah Maka kena rejam okay, Itu dipanggil hukum hudud Sama juga hukum kisos hukum kisah ni bunuh balas apabila dia bunuh orang maka ada pelaksanaan hukum kisah kepada pembunuh baik katakanlah orang ni sabit kesalahan berzina dia sabit kesalahan uh, curi dia sebagai contoh maka perlu dilaksanakan hukum hudud ke atas dia ni oleh pihak pemerintah lah nah, tiba-tiba ada kawan dia kata tak apalah beri bebas dia boleh seminggu aku yang akan menjadi penjamin dia boleh tak begitu? Tak boleh. Sebab dia, kat pergi kalau dia lagi. Tokang orang yang tak bersalah, kita nak watang. Tokang orang tak bersalah, nak kerak tangan. Tokang orang yang bersalah, nak tagu batu. Nah, sebab itulah, tidak boleh jamin dalam hukum hudud. Itu maksud daripada hadis La kafalata fi hadd. Tapi berbeza dengan jamin dalam bak harta. Itu tak ada masalah. Itu di, dibolehkan. sebagai contoh, hadis yang sebelum daripada ni yang mana Abu Darda ataupun uh, apa dia Abu Abu Qatadah ia telah menjamin untuk membayar hutang si mati. Okey, kalau jamin berkait dengan harta tak ada masalah, tapi kalau jamin berkait dengan hukum, ha tu tak boleh. Ha, jadi dia bunuh orang. Ha, jadi jatuh dah hukum Apa semua sekali dia kena bunuh balas. Tak apa bagi lah, bebas lah, boleh sebulan. Lepas tu, nak bebas, mu nak jadi penjamin. Ha, aku jadi penjamin. Kat gigi dia lari, nak jatuh hukum bang siapa? Ke penjamin. <laughs> kerana bunuh penjami orang dapat bersalah. Ha tengok. Sebab itulah walaupun hadis ni adalah hadis daif tetapi hukum ini adalah hukum hukum daripada uh, yang uh, apa dia? Uh, hukum yang kita cerita sini ni adalah hukum yang disepakati oleh para alim ulama. Seterusnya babus syarikah wal wakalah. Bab pada menyatakan hadis yang membincangkan tentang hukum syarikat Ha, kita guna perkataan syarikat juga syarikat berkongsi. Ha, kita berkongsi. Ha, kita niaga, muat keluar modal sikit, aku buat aku modal sikit. Kita pakat kerjalah. Nanti boleh hutung kita bagi sama lah. Ha, ikutlah bagi berapa persen, mu berapa persen, aku berapa persen, waktu itu dah kira lah. Itu bak syarikah. Dibincang. Dalam kitab fiqah, ada hukum hakam dia. Ada syarikah hak yang sah. Ada syarikah hak yang tak boleh. Ada, ada perbincangan yang panjang. Cuma perbincangan yang panjang hukum syarikah ini dibincang dalam kitab fiqah. Kita dalam uh, pembacaan kita dalam uh, apa uh, huraian kita dalam hadis ini kita hanya hura secara ringkas sahaja. Yang keduanya bab wakalah. Uh, wakalah ni wakil. Uh, kita wakil kepada orang ni, wakil kepada orang ni kan kebanyakan kita wakil orang ni, kita wakil ke orang ni. Uh, siapa kena nikah pun kita wakil ke orang juga kan. Wakil kita imam tolong akad nikah orang. Uh, tu bab wakalah tu. Uh, wakil dalam bak korban, kita wakil orang suruh buat korban untuk kita. Suruh sembelih, suruh sekian-sekian-sekian. Bak zakat, kita wakil kepada orang supaya bagi zakat kepada untuk kita, bagi pihak kita. Macam-macam lah. Bak wakalah ni. Baik. Jadi kita masuk dalam bak ni. Kita akan membincangkan hadis-hadis yang berkait dengan bak wakalah. Katanya An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قال الله تعالى انا ثالث الشريكين ما لم يخن احدهما صاحبه فاذا خان خرجت من بينهما رواه ابو داود وصححة, وصححه الحاكم مخصودني من ابي هريره رضي الله عنه katanya رسول الله صلى الله عليه وسلم pernah bersabda الله سبحانه وتعالى برفعم Rasul bersabda Allah Ta'ala berfirman Maksud dia Maksud ni Ini adalah hadis kursi. Ini hadis kursi. Dia firman Allah Ta'ala Dia dua Yang pertamanya Al-Quran Yang keduanya hadis kursi. Baik Ini firman Allah Ta'ala Dalam hadis kursi Ini bukan ayat Quran eh Katanya Dah beza hadis kursi Dengan Al-Quran Okey bezanya Menurut pandangan Sebahagian daripada ulama' Sebab benda berkata menurut pandangan sebagian daripada ulama. Kerana ulama hadis sendiri berbeza pandangan dalam meletakkan definisi hadis kursi itu sendiri. Berbeza pandangan. Sebahagian daripada ulama menyebut al-Quran ni lafaz datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lafaz dengan makna datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Hak yang kita baca hak itulah hak yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. lepas tu dia ada syarat-syarat dia lagi banyak lagi lah syarat-syarat dia Quran di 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 di, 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 secara tawatur secara kumpulan yang agama daripada kumpulan yang agama yang mustahil mereka itu boleh pakat untuk melakukan pendustaan okey adalah perbincangan yang panjang manakala hadis kursi ni adalah Maksud hadis ini daripada Allah tapi lafaz daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Taala mewahyukan kepada Rasulullah suatu benda maka Rasulullah menggunakan lafaz dia sendiri untuk menterjemahkan apa yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala itu. Dan hadis kursi tidak disyarakkan mutawatir. Baik. Katanya Nah, tapi di sana ada hadis kursi yang sampai kepada tahap mutawatir ada katanya Allah Subhanahu wa taala berfirman aku yang ketiga daripada dua yang berkongsi selama mana uh, salah seorang daripada keduanya tidak melakukan pengkhianatan kepada temangnya kata rasul kata rasulullah Allah taala berfirman Aku adalah yang ketiga daripada dua orang yang berkongsi. Okey, dua orang katakanlah contoh dia nak buka kedai. Modal tak cukup. Dia pun pakak dua orang. Kita pakak buka kedai nak. Ok. Ha, Murat tu bib separuh modal, kau tu bib separuh modal, kita pakak jaga kedai. Untung kita bagi ya. Ha, 50% orang. Baik, apabila dia berkongsi, maka CA telah percaya kepada si B. Si B juga menaruh kepercayaan kepada si A. Jadi apabila saling mempercayai di antara satu sama lain sehingga mereka sanggup berkongsi maka Allah Taala yang ketiga dalam perkongsian tersebut Allah Taala akan membantu dia. Allah Taala akan memberkati dia. Itu maksud Allah Taala yang ketiga. Allah Taala bantu dia. Allah Taala apa dia? berkati perkongsian tersebut. Allah Ta'ala tolong dia Tapi dengan syarat Ada syarat dia Syarat Salah seorang daripada keduanya Jangan khianat kepada hak yang seorang lagi Kalau ada hak yang khianat Salah seorang ataupun kedua-dua khianat A pun khianat B pun khianat Maka Allah Ta'ala akan keluar Allah Ta'ala tidak akan masuk dalam perkongsian tersebut Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak bantu Allah Ta'ala tidak bagi pertolongan Allah Ta'ala tidak memberkati Perkos yang tersebut. Baik. muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita bab amanah memang cukup payah di zaman kita. Amanah cukup payah. Nak tahu payah ke tak payah tanya orang negara. Orang negara nak cari orang hak yang bahagia yang jaga duit. Bukan mudah nak cari. Oh payah nak cari bahagia orang jaga, jaga duit tau. Bahagian orang jaga duit pay... Payah nak cari waktu tu. Nak orang, orang nak jaga duit tu ramai hak yang betul-betul kita boleh percaya. Kalau laku seribu tu boleh sampai kita seribu. Tak sampai 999 ayat. Payah nak jumpa di zaman zaman kita. Bukan tak ada, ada tapi nak raya. Banyak hak yang tidak amanah berbanding dengan hak yang amanah. Tamo-tamo kita berada di akhir zaman. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini dikeluarkan oleh إمام أبو داو دين الله صحيح حكيم النيسابوري. وعن السائب المخزومي رضي الله عنه أنه كان شريك النبي صلى الله عليه وسلم قبل البعثة فجاء يوم الفتح فقال مرحبا بأخي وشريكي رواه أحمد وأبو داوود وابن ماجه مكسونية dan daripada seorang sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Al Sa'ib Al-Makhzumi radhiyallahu anhu bahwasanya adalah ia seorang yang berkongsi dengan nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum dibangkit menjadi nabi sebelum rasul dibangkit menjadi nabi sebelum rasulullah dilantik menjadi nabi dan rasul rasul pernah berkongsi dalam perniagaan dengan seorang yang dikenali sebagai Sa'ib Al-Makhzumi. Ha, Rasulullah pernah kasi dia dalam perniagaan. Baik. Katanya, uh, maka datang ia pada hari menang perang Mekah. Pada tahun penaklukan kota Mekah, dia mari berjumpa dengan Rasulullah. Maka disambuk Nabi dengan sabdanya. Selamat datang. Wahai saudaraku dan orang yang pernah menjadi rakan kongsi ku. Hadis ...diriwayat oleh Imam Ahmad bin Hanbal... Imam Abu Daud dan Imam Ibnu Majah. Baik. Maksud yang kita dapat faham daripada hadis ni, yang pertama perkongsian. berkongsi dalam berniaga, sama-sama mengeluarkan modal, sama-sama nego bagi apabila dapat keuntungan bagi di antara hak yang kita rakan kongsi kita kita bagilah banyak mana hak yang kita setuju benda tu telah menjadi amalan kepada penduduk Mekah sebelum daripada datangnya Islam sebelum daripada rasul dilantik menjadi nabi dan rasul baik dan datangnya Islam Islam mengakui perkara tersebut. Apa maksud Islam mengakui perkara tersebut? Maksudnya bukanlah benda itu dilarang di dalam agama. Islam mengakui perkara yang dinamakan sebagai syarikat tadi itu. Baik. Satu. Dan hadis ni pula kita dapat faham lagu mana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia berkongsi dia adalah orang hak yang cukup amanah. Begitu juga Sa'ib Al-Makhzumi. Sehingga kan hubungan di antara keduanya Rasulullah jaga, Rasulullah jaga. Sapa kepada tahu Fathu Makkah, tetap Rasulullah memuliakan rakan kongsi dia. Kita kadang-kadang kita ni di zaman kita ni kadang-kadang boleh bukan kita kata kadang-kadang banyak juga kihok yang berlaku sebelum daripada kosi teman rapat, kawan rapat. Ha, sebelum daripada kosi eh. Lepas kosi sekejap aja jadi musuh dak sekarang. Maksudnya punca daripada berkongsi. Akhirnya balok. Maka hadis ini kita mula kita dapat mengambil pelajaran bahawasanya apa yang diajar oleh agama Islam mesti kita kena molek awal pertengahan dan hujung sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam cukup memuliakan rakan kongsi Nabi sallallahu alaihi wasallam Baik. Setengahnya wa an bin Mas'ud radhiyallahu anhu qaal Ishtaraktu ana wa Ammar wa Sa'd fi ma nusib yawm Badr. Al Hadith. rawahu nasai Jadi insyaallah hadis yang berikutnya kita akan sambung pada minggu-minggu akan datang sekiranya dipanjangkan umur. Jadi untuk malam ni kita berhenti sini dulu. Kita mengharapkan apa yang kita bincang pada malam yang mulia ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu subhanahu wa taala a'la wa Allahumma haqqiqna bittiba'i nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina. Allahumma inna nas'alukal ikhlasa fil qawli wal 'amal. Allahumma inna nas'alukal ikhlasa fil qawli wal 'amal. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ